Hello guys, selamat datang ke channel Izami Gadget. So hari ni dekat tepi ni kita adanya dua device yang aku boleh katakan highly anticipated untuk awal 2022 ni di mana hari tu kita dah unbox Redmi K50 Gaming Petronas tu di mana pada video tersebut aku boleh katakan I'm a bit disappointed sebab apa phone itu literally Redmi K40 Gaming yang lepas dengan minor touch up especially untuk those special edition. Alright, jadi hari ni dekat tepi ni kita adanya adik-adik dia yang lain lah. Redmi K50 biasa dan juga Redmi K50 Pro. Di mana kedua-dua peranti ni korang boleh dapatkan daripada fast tag lane lebih kurang untuk K50 biasa ni lebih kurang 1800 membawa ke atas. K50 Pro ni bermula daripada 2100 macam itu membawa ke atas lah depending on varian. Dan setelah menggunakan peranti ni selama beberapa ketika aku boleh rumuskan dia adalah quite same in the many ways. Cumanya dengan perbezaan yang aku boleh katakan tak begitu nyata sangat lah tetapi penting. Jadi untuk itu dalam video kali ni aku nak buat both unboxing dan juga first impression sekali jalan terus. Jadi, jomlah kita buat unboxing terus. Jadi macam korang boleh nampak, inilah kotak dia. Nah, kotak dia pun lebih kurang sama. Semua satu panjang, satu pendek. Redmi K40 Pro, tak ada Pro. So, dekat tepi sini kalau korang boleh nampak, ah dia bagi tahu bagi tahu direct terus yang Pro ada apa. Yang Pro korang dapat 120W, 2K. Yang non-Pro adalah 67W, 2K. So, yang gaming itu hari adalah 1080p saja, tetapi 120K. Tapi yang ini terus tulis kat sini lah. So, dari segi varian, ah yang aku punya ni adalah yang Uh, pro ni 8256. Yang non-pro adalah 8256 juga. Yang ini hijau, yang ini hitam macam tu. Alright, jadi jom kita buka. Bismillahirrahmanirrahim. Kita buat sempoi ya. Sempoi je. Ya. Kita terus buka je. Eh, ketat, padat, sendat. Ha. Ah. So, dekat dalam korang akan dapat dia punya dinosaur ni tu. Terbalik dinosaur ni Ya. Okay, dia punya dinosaur dia ni. So, dekat dalam kedua-dua kotak ni should be samalah korang akan dapat. Same je tetus. Casing dan juga menu yang kita takkan baca. Ini pun sama. Dia akan dapat dia punya uh, simulator tu casing dan juga manual kita takkan baca sama sahaja kat bawah ada food itself letak tepi dahulu ok dekat bawah ni pun sempur cubi dapat benda yang sama lah yang berbeza hanyalah dia punya adapter saja. so dua-dua dapat dia punya uh, type A to type C ok sama sahaja cumanya adapter yang berbeza yang non-pro korang akan dapat 67 w ni. Ini adalah China set of course. Yang ini korang akan dapat 120 watt. Again China set macam itulah. Alright. Gun charger kecil je. Alright. So itu saja Kita letak tepi dahulu. A few moments later. Okay guys. So ah, inilah device ni. Kita buka yang non-pro dahulu. Okay. Ini adalah non-pro. Kalau korang boleh nampak yang non-pro ni dia ada design dia kat sini tau. Macam ada marble sikit nice tau. Macam ada pecah-pecah marble tu dekat dalam tu. Crystal punya design tu. Memang nice gila. Alright. Okay ini adalah warna hitam tau tapi dia ada hue-hue purple-purple sikit so itu adalah kamera modul dia, 48MP dengan OIS so atas dia macam ni so far kedua-dua phone ni tak ada apa-apa JBL ke Harman Kardon tak ada eh tapi ada IR blaster, microphone dan juga dia punya stereo speaker kat bawah korang akan dapat sim card tray yang ni support untuk 2 sim card je, tak ada expandable memory type C dan juga another speaker grill so dekat sebelah sini korang akan dapat dia punya uh, on off, volume rocker up and down dan dia punya kemasan ni dekat sebelah sisi dia adalah matte sebelah atas bawah adalah jenis glossy lah, jenis pronto fingerprint magnet ni Lepas tu sebelah sini adalah kosong again macam ni lah. So display dia macam ni. So untuk yang pro ni, okey kita buka yang pro ni. Yang pro ni yang warna hijau ni, ah design dia macam ni lah. Ah dia macam Redmi Note 11 Pro Plus itu ada warna hijau tu lebih kurang sama saja. So 18 megapixel OIS, dia punya design kamera lebih kurang sama saja eh. So dekat atas ni kalau korang boleh nampak, design dia sama, dia adalah jenis glossy. Kalau kita boleh fokus, ada mikrofon, air blaster dan juga dia punya stereo speaker. Kat bawah dia ada dua SIM card tray, tak ada expandable memory, ada type C dan juga ada speaker grill. Sebelah sini kosong, sebelah sini adalah on off button merangkak sebagai dia punya side mounted fingerprint dan juga dia punya volume up and down. Design samalah atas uh, adalah glossy tapi adalah matte. So design depan dia adalah macam ni. So dari segi design was memang lebih kurang sama je. Even kalau korang put side by side memang sizing pun sama, everything lah. Form factor adalah totally the same guys. Even dia punya camera hump pun I believe lebih kurang sama saja nampak. Ketebalan kamera hump dia lebih kurang sama saja. Everything position adalah sama dan kedua-duanya tak ada apa-apa JBL ke hama kadar tak adalah kita onkan dahulu. Jadi untuk penerangan lanjut tentang Redmi K50 dan juga K50 Pro ni korang pastikan stay tune dekat YouTube channel Izami Gadget. Jadi tak perlu masa lagi. Let's check it out. So guys, phone pun dah boot up. Aku dah setting up everything. Jadi first thing first, kita unlock dahulu. Alright, jadi macam korang nampak, ini adalah dia punya UI dia. Mi UI 13 berasaskan Android 12. Sama sahaja. Sama macam Redmi K50 Gaming tu hari. Sama macam perhati-perhati Redmi ataupun Xiaomi ke. Sama sahaja. Nothing much, nothing less. Semuanya adalah sama. This phone both adalah identical untuk dia punya UI dia lah. So far so good. Okay je lah. MIUI ni so far pada penggunaan aku dia agak smooth jugalah. Alright. Bila mana kita dah alert je dah tengok UI dia korang akan nampak ini adalah paparan dia. So again bab paparan ni memang sebiji sebijuk kedua-dua peranti ni. Di mana kedua-duanya menggunakan paparan bersaiz 6.67 inci OLED panel. Quad HD+, plus eh, 2K resolusi, 120Hz, ada Dolby Vision, ada HDR10+, plus dengan maksimum brightness adalah 1200 nit dan juga menggunakan Corning Gorilla Glass Victus, guys. Ah sama sahaja. Dari si segi kualiti semua adalah sama, spek pun sama. Dekat atas tu kedudunya adalah ada punch hole camera 20 megapiksel, ada bezel boleh dikatakan agak nipis dan kedudunya masih lagi flat display. So far dari segi penggunaan aku It is a good OLED panel Dari segi penggunaan untuk tengok movie Layang game memang sangat-sangat cantik Menarik Color dia pop up Okay lah Wealthy punya display Dan yang paling penting adalah 120Hz Sangat-sangat responsif lah Kalau bagi siapa-siapa kaki gaming This uh, phone ataupun this display Can offer you the best experience ever No problem Alright itu adalah berkaitan dengan dia punya paparan Now let's do some audio testing Sebab apa keduduknya tak ada apa-apa JBL -apa Kita buat audio sikit Okey, kita try yang non pro dahulu. Okey, yang pro pula. Alright. So dari segi pengalaman audio macam korang dengar tadi, aku hampir tak dapat nak bezakan bunyi dia. Kedua-duanya bunyi dengan sangat bagus at least as stereo speaker. Of course kalau ada JBL ke Harman Kardon itu adalah lebih mengizalkan. Tetapi untuk this pair of stereo speaker yang ada pada kedua-dua adik-beradik KF50 dan juga K50 Pro ni, kedua-duanya adalah a good one, a well-tuned one, tak ada masalah. Dan di kedua ni tak ada bagi bicu audio lah. So, korang kena pakai TWS lah apa-apa hal. Alright, itu adalah berkaitan dengan dia punya audio. Now, let's talk about camera. Di mana dari si camera macam korang boleh nampak, camera model dia sama saja identical. Cumanya setup dia berbeza sedikit. Di mana again, selfie camera kedua-duanya adalah sama 20MP. Camera belakang ni, untuk yang K50 biasa ni, dia punya sensor adalah 48MP wide angle biasa. PDAF OIS, ada 8 megapiksel ultra wide angle, 2 megapiksel makro. Yang pro ni adalah 108 megapiksel wide angle biasa, PDAF dan juga IIS, 8 megapiksel ultra wide angle dan juga 2 megapiksel makro. Dan kedua-duanya mampu merekod sampai 4K 30 fps saja. Tak ada apa-apa 8K tak ada. Itu hanyalah maximum resolusi recording. Dan so far dari segi aku punya pengamatan recording aku, aku boleh katakan kedua-duanya adalah a good punya kamera, capable punya kamera untuk point and shoot tak ada masalah. Sebab apa? Nowadays kamera semua cantik-cantik, geng. Seriously, susah nak cakap ini sangat cantik, ini tak sangat cantik. Kedua-duanya menghasilkan gambar yang boleh dikatakan agak pleasant to the eyes. Cuma kalau boleh aku bezakan hanyalah dari segi perbezaan warna ataupun dia punya tonal color adalah color profile itu saja. Itu pun tak banyak. Ah ha, macam kau orang tengok side-by-side side ni, aku boleh katakan most of the time kedua-duanya mampu menghasilkan a good punya point and shoot. Dari segi video pun aku boleh katakan agak memuaskan. Jadi untuk seterusnya korang boleh layan sampel-sampel selepas ini. So guys, ini adalah rakaman video 4K 30fps Dekat bazar Candan di Kuala Kangsar, Perak Ah, 4K 30fps maksimum eh Ada dua ada OIS Mana satu yang korang prefer Oh, oh, baru sampai Perak ni Nak beli kuih-kuih sikit ni Korang boleh komen kat bawah lah Mana satu yang korang rasa okey ke Dua-dua okey je Ah, let's check it out lah performance, prestasi ha, sebab apa Redmi K series ni selalu rated dengan gaming punya segmen lah, walaupun dia ada gaming edition, ini pun boleh dikatakan agak gaming ataupun agak gamers juga Di mana keduduknya menjalankan uh, Mediatek Dimensity, cumanya yang non ni adalah Mediatek Dimensity 8100 5nm, yang ini adalah Mediatek Dimensity 9004nm so dari si pengalaman aku, untuk day to day activity memang tak ada masalah lah, keduduknya mampu handle all the task sangat-sangat baik Uh, cumanya dari segi gaming Bukan nak kata tak bagus Cumanya It is not Seragam um, 8.1 punya level uh, Aku boleh katakan uh, K50 biasa ni mungkin level-level Seragam -level 8.7.0 K50 yang Pro ni mungkin dah boleh cakap 8 Gen 1 ataupun 888 Plus macam tu. Di mana dari segi dia punya Antutu benchmarking, untuk yang K50 biasa ni, dia boleh mendapatkan markah sekitar 700 ribu lebih macam tu. Still a good one, cuma ni bukan paling tinggi. Yang K50 Pro ni barulah boleh dapat lebih kurang 900 ribu lebih kurang macam tu scoring ni lah. Dan dari segi gaming, contohnya macam Genshin Impact semua tak ada masalah. Korang boleh main high setting tanpa ada hiccup, tanpa ada issue. Dari segi dia punya throttling pun semuanya adalah manageable. Dari segi dia punya overheating pun still lagi aku boleh katakan agak acceptable. Cuma ni dari segi gaming graphic setting especially untuk PUBG, aku ada notice bahawa mungkin due to belum optimize lagi ya sebab apa ini memang sangat-sangat rare dan juga new pun chipset. Graphic setting dia adalah sangat considerably rendah. Macam korang nampak dekat screen sekarang kan. Dia memang bukan level flagship. Malah lebih bawah sikit daripada level-level mid-range punya gaming punya graphic setting. Tetapi benda ni aku akan rasa dia akan soft in the uh, developer punya software update untuk gaming dia. Tapi so far itu yang korang akan dapat dan korang boleh expect kan bagi siapa yang nak main PUBG Mobile. Dari segi Genshin pack lain-lain tak ada masalah. Dari segi bateri pula, ah uh, yang ini ada berbeza sikit di mana untuk yang ah, uh, non pro ni adalah 5500 mAh, yang pro ni adalah uh, 5000 mAh. Pengecasan yang non pro ni adalah 67W, yang ini adalah 120W. Tapi dari segi pengguna seharian aku 5500 dengan 5000 mAh tu dah cukup bagus. Of course yang 5500 ni boleh go more lah. Tapi satu hari memang malam kita akan charge tak ada masalah. Cumanya bila charge tu yang ini memang lebih lajulah. Dalam masa bawah 20 minit boleh penuh. No problem yang ni pun considerably fast juga dalam masa 30 minit ke 45 minit pun akan penuh bagi aku dari segi bateri dan pengecasan ni pun one day dah tak legit untuk kita bicarakan sebab apa semua phone dah boleh bertahan satu hari semua phone dah boleh charge dengan sangat-sangat pantas orang itu adalah berkenaan dengan dia punya prestasi so overall apa aku boleh rumuskan macam aku cakap pada awal video tadi this phone exactly sangat-sangat similar in many ways especially outlooks dia dengan perbezaan yang aku boleh katakan bukan minor sangat. Penting juga. Chipset tu penting juga. Cumanya, kedua-duanya kalau dia letak dalam segmen, aku boleh katakan dia punya level tu macam Snapdragon 870 ke 888 macam itulah. Still a good one. Cumanya, both adalah new chipset daripada dan Dimensity 8100, Dimensity 9000. So, the matter of time lah untuk orang betul-betul optimize kalau developer software ataupun developer application layan lah benda ni. Dan kalau benda ni, kedua-duanya chipset ni digunakan secara meluas. Otherwise kerisauan aku Dia takut akan stuck dekat certain level Dia punya software update Dia punya aplikasi update dan lain-lain lah Tetapi so far dari segi penggunaan pada jangka masa pendek Ketika ini So far so good Okay je Day to day activity Camera awesome Audio pun okay Panel display pun okay Design pun aku boleh katakan Bukan baru sangat Tapi nampak unik juga uh, dan for the price range RM2,100 ke bawah Boleh dikatakan agak mampu milik untuk flagship punya sort of uh, spec macam ni lah Alright, so again kalau anda kata korang nak dapatkan Link semua dekat bawah Korang boleh dapatkan daripada Fast Tag Lim Handsome kita Alright, so guys kalau anda kata korang suka video-video macam ni Pembawakan peranti-peranti rare macam ni Peranti-peranti orang yang tak bawa kat Malaysia Tak review kat Malaysia ni Korang boleh sapa aku dengan tekan butang subscribe kat bawah Butang loceng kat sebelah dia Dan sampai bertemu lagi di video akan datang Macam biasa guys Assalamualaikum